Okey, assalamualaikum tuan-tuan. Petang ni kita berada di daerah Yan, Kedah. Kita di nampak pemandangan Gunung Jerai. Kita di belakang Gunung Jerai, daerah Yan, Kedah. Di kawasan pemandian Tihayun, air terjun Tihayun. Tapi kita tak pergi air terjun Tihayun. Kita pergi ke sini, kolam mandi Amandara. Amandara. Kolam mandi ni Amandara dia kan? Amandara. Kolam mandi Amandara Yan. Kemahal family sungai terjun. Dah ni nombor telefon dia kalau siapa minat. Amandara. Okay, ini keadaan pemandangan dia. Jalan masuk dia, di jalan tadi, jalan raya tadi kita lalu bawah dia tadi. Jalan masuk dia dari sini. Kita boleh search lah Amandara, kolam mandi Amandara Yan. Jalan nak pergi ke Tepi Hayun, Yan. Tu nampak tu airport tu dia. Tepi Hayun, Yan. Bawa masuk tu. Apa jalan dia. Okay, pemandangan dia sangat indah. Pemandangan kampung. Tu kolam, nampak kolam tu. Adik-adik ni. Adik masuk YouTube dia. Boleh lah. Bayaran masuk dewasa RM5, kanak-kanak RM5. Di kaunter dia. Adik, bayar adik dia. Nampak ni. Nampak macam depan ni lah. Depan tak nak masuk bayar ni. Ini pejabat dia, Shellac ke apa. Kalau kat sini Shellac ada dua. Shellac yang berharga RM200 satu malam, yang berharga RM120 satu malam pun ada. Ada dua pilihan. Ini punya ofis dia. I love Amandara Surau. Ini kolam mandi dia. Ini ada orang jual makanan, air, semua rojak semua ada. Hai. Ya. Ya, jom. Tempat mandi nampak. Ya. Tak apalah, mandilah. Ni mandi sini. Keadaan pemandangan di kawasan Hayun Yan. Ya. Nampak tu Shellac tu. Itu Shellac. Saya rasa itu Shellac yang harga RM200 kot satu malam. Dia boleh check in daripada pukul 9.10 atau sampai check out pukul 12. Tapi bergantung pada keadaan lah. Kalau orang masa yang malam tu ada, mungkin check in lawat sikit. Tapi boleh bomoh dengan pemilik. Okay. Tempat disediakan memang ada dua kolam. Jawab itu. Lebat lagi. Dia pergi pegang pula, kejar pula dia. Lemah lagi lah. Ayah buat itu, bahaya. Ayah mati. Ayah mati dah lagi. Kawan tu, tu. Jadi, tempat mati. Saya rasa ini adalah homestay yang harga RM120 tu kot. Macam traditional sikit. Dua sahaja. Sana dua, ini dua. Kita boleh berpil queue berkel lah. Nampak? Buat lewat tengah, makan-makan berkel lah. Sambil buat lauk-lauk. Nanti bawa nasi. Ini maklum, aluk. Baba. Ini. Aku tak rasa lagi tahun 4 tu. Tak ada.
Ha, ni saya rasa ni bilik kedua je lah, depan belakang. Boleh barbecue, barbecue pun ada, air semua ada, parking yang sangat luas, toilet pun ada, tanah lelaki perempuan. Sebab dewan, dewan pun ada tempah lah, dewan. Air terjun. Chalet lah, pemandangan yang cantik. Kawasan kampung. Kalau nak buat family day pun boleh. Ada 2 chalet dengan ada 4 chalet. 2 chalet harga RM120, 2 chalet harga RM200. Mandi sungai pun ada. Air sungai pun ada. Air jalan. Tapi taklah terlalu dalam. Boleh lah. Boleh lah nak mandi. Nampak? Keadaan sungai dia. Air kolam ni pun dia air sungai juga ni. Kawasan getah lah, getah. Nampak kampung kan, tersebut indah. Ini kereta saya, parking pun luas. Kesel lah. Kalau tuan-tuan nak datang, hubungi nombor yang saya dah tunjuk tadi. Mula saya boleh komen ke bawah. Terima kasih. Thank you.
Beska. Oke. Kalau mau di aman darah ya. Ayo ya. Thank you.